Timbalan Ketua Pesuruhjaya SPRM, Datuk Seri Nur Azlan Muhammad Razali berkata, menerusi platform itu, pemberi maklumat dalam kalangan OKU boleh berhubung terus dengan SPRM menerusi dua kaedah, iaitu melaporkan kepada persatuan mereka untuk berhubung dengan SPRM atau menulis terus kepada SPRM menggunakan pautan khusus. Kita mendekati semua golongan masyarakat. Jadi inklusiviti ataupun kebersamaan tu mestilah dengan semua golongan. Jadi ini merupakan antara langkah pertama kami dengan kumpulan golongan OKU, dan kami mulakan dengan Persatuan Orang Pekak Malaysia. Pembabitan komuniti OKU dalam SPRM adalah sebahagian daripada inisiatif 2.4.14 Pelan Anti Rasuah Nasional NACP.